Bilangan bab 21. Apabila raja negeri Arad, orang Kanaan yang tinggal di tanah Negeb, mendengar bahwa orang Israel datang melalui jalan Atarim, berperanglah dia melawan orang Israel dan menawan beberapa orang daripada mereka. Lalu bernazarlah orang Israel kepada Tuhan. Jika engkau menyerahkan bangsa ini ke dalam tangan kami, maka kami akan menumpaskan kota-kota mereka. Tuhan mendengar permohonan orang Israel dan menyerahkan orang Kanaan itu. Mereka pun menumpaskan orang itu berserta kota-kota mereka. Itulah sebabnya tempat itu dinamai Horma. Mereka melanjutkan perjalanan dari Gunung Hor ke arah Laut Merah untuk mengelilingi tanah Edom. Akan tetapi, bangsa itu tidak dapat menahan hati lagi di tengah jalan. Mereka merungut-rungut terhadap Allah dan Musa. Mengapakah kamu memimpin kami keluar dari Mesir, supaya kami mati di gurun? Sesungguhnya, di sini tidak ada roti dan tidak ada air, dan kami muak dengan makanan tidak berguna ini. Kemudian Tuhan melepaskan ular-ular berbisa ke tengah-tengah bangsa itu. Ular-ular itu memagut umat itu, sehingga banyak rakyat Israel yang mati. Maka datanglah bangsa itu kepada Musa dan berkata, Kami telah berdosa karena kami berkata-kata melawan Tuhan dan kamu. Berdoalah kepada Tuhan, supaya Dia menjauhkan ular-ular ini daripada kami. Lalu Musa berdoa bagi bangsa itu, dan Tuhan berfirman kepada Musa, Buatlah arca ular berbisa dan letaklah di atas sebatang tiang. Sesiapapun yang dipagut oleh ular tadi akan tetap hidup kalau dia melihat arca ular itu. Lalu Musa membuat ular tembaga dan meletakkannya di atas sebatang tiang. Jika ada sesiapa yang dipagut oleh ular, dia akan memandang arca ular tembaga dan terus hidup. Maka berangkatlah orang Israel lalu berkemah di Obot. Setelah itu, mereka berangkat pula meninggalkan Obot, lalu berkemah di reruntuhan Abarim, di gurun yang menghadap ke Moab di sebelah timur. Dari situ, mereka melanjutkan perjalanan, lalu berkemah di lembah Zered. Dari situ, mereka berangkat lagi, lalu berkemah di seberang sungai Arnon di gurun, yang mengalir dari daerah orang Amore. Sungai Arnon ialah perbatasan antara daerah Bani Moab dengan Bani Amori. Itulah sebabnya disebutkan dalam kitab Hikayat Peperangan Tuhan. Waheb di Sufa dan lembah-lembah sungai Arnon dan lereng lembah-lembah yang terbentang ke arah kota Ar, condong ke perbatasan Moab. Dari situ mereka berangkat menuju Beer. Itulah perigi tempat Tuhan berfirman kepada Musa, Kumpulkanlah bangsa itu, aku akan memberi mereka air. Pada waktu itu, orang Israel menyanyikan nyanyian ini. Membuak-buaklah wahai perigi, bernyanyilah tentang Dia. Perigi yang digali oleh pembesar, yang dikorek oleh kaum bangsawan dalam kalangan bangsa itu, dengan cokmar pemerintahan dan dengan tongkat-tongkat mereka. Selanjutnya, dari gurun itu mereka berangkat ke Matana. Dari Matana ke Nahaliel, dari Nahaliel ke Bamot. Dari Bamot ke lembah yang di daerah Moab, dekat puncak gunung Pisga yang menghadap ke gurun. Kemudian orang Israel mengirim beberapa orang utusan kepada Sihon, raja Bani Amori, dengan pesan, Izinkanlah kami lalu di negerimu. Kami tidak akan menyimpang memasuki ladang atau kebun anggurmu, dan kami tidak akan minum air dari perigimu. Kami hendak berjalan menyusuri jalan raya raja sahaja, sehingga kami lalu di perbatasanmu. Akan tetapi, Sihon tidak mengizinkan orang Israel lalu di daerahnya. Sebaliknya, dia mengerahkan seluruh pasukannya keluar mendatangi orang Israel di gurun. Setibanya di Yahas, berperanglah dia melawan orang Israel. Namun demikian, orang Israel mengalahkannya dengan mata pedang dan menduduki negerinya dari sungai Arnon sampai ke sungai Yabok,
hingga sejauh perbatasan Bani Amon, kerana perbatasan Bani Amon itu kuat. Orang Israel merebut semua kota itu, lalu tinggal di kota-kota orang Amori, yaitu di Hesbon dan di kota-kota kecil sekitarnya. Hesbon ialah kota kediaman Sihon, raja Bani Amori. Dia pernah berperang melawan raja Moab yang terdahulu dan merebut seluruh negeri itu daripada tangannya sampai ke Arnon. Itulah sebabnya penyair-penyair berkata, "Datanglah ke Hesbon. Biarlah kota kediaman Sihon itu dibangunkan dan diperkuat. Api keluar dari Hesbon, nyala api dari kota kediaman Sihon, menghanguskan Ar Moab, warga tempat-tempat tinggi dekat sungai Arnon. Malangnya kamu, hai Moab, binasalah kamu, hai umat Kamos. Dia membuat anak-anak lelakinya menjadi pelarian, dan anak-anak perempuannya menjadi tawanan bagi Sihon, raja Bani Amori. Kita telah memanah mereka, maka Hesbon binasa sampai ke Dibon. Kita pun telah menanduskannya sampai ke Nova, yang terbentang sampai ke Medeba." Demikianlah orang Israel tinggal di negeri Bani Amori. Kemudian Musa mengutus orang untuk mengintip Yazer, lalu mereka berhasil merebut kota-kota kecil di sekitarnya dan mengusir mana-mana Bani Amori yang ada di sana. Setelah itu, mereka berbalik dan maju ke arah Basan. Og, raja Basan, keluar menghadapi mereka berserta seluruh pasukannya untuk berperang di Edrei. Tetapi Tuhan berfirman kepada Musa, Jangan takut kepadanya, kerana aku telah menyerahkan dia dan seluruh pasukannya ke dalam tanganmu, bahkan seluruh negerinya. Lakukanlah terhadapnya sebagaimana kamu lakukan terhadap Sihon, raja Bani Amori yang tinggal di Hesbon. Maka mereka pun mengalahkan Og, anak-anaknya, dan seluruh pasukannya, hingga kan tiada seorang pun yang terselamat. Setelah itu, mereka menduduki negerinya. Bilangan bab 22. Kemudian berangkatlah orang Israel, lalu berkemah di dataran Moab, di seberang sungai Yordan, dekat Yeriko. Balak anak Zippor melihat segala sesuatu yang dilakukan orang Israel terhadap Bani Amori. Bani Moab menjadi sangat takut akan orang Israel, kerana jumlah mereka sangat ramai. Hati mereka kecut menghadapi orang Israel. Lalu kata mereka kepada tua-tua Midian, "Sekarang pasukan besar itu akan melahap segala sesuatu di sekeliling kita, seperti lembu melahap tumbuhan hijau di padang." Maka Balak anak Zippor, raja Moab pada waktu itu, mengirimkan beberapa utusan kepada Bileam, anak Beor di Petor. Petor terletak di tepi sungai Efrat, di bumi asal bangsanya. Dipesannya kepada Bileam, "Ketahuilah, ada suatu bangsa yang keluar dari Mesir, dan sesungguhnya mereka menutupi muka bumi. Dan sekarang mereka sedang tinggal berseberangan denganku. Oleh sebab itu, datanglah kemari sekarang, dan kutuklah bangsa itu bagiku, kerana mereka lebih kuat daripada aku. Siapa tahu aku dapat mengalahkan mereka dan mengusir mereka dari negeri ini. Kerana aku tahu, jika kamu memohonkan berkat bagi seseorang, dia memperoleh berkat, dan jika kamu mengutuk seseorang, dia menerima bahana kutukan." Kemudian, dengan membawa upah bagi penelahan mereka, berangkatlah tua-tua Moab dan Midian. Lalu sampainya mereka di tempat Bileam, maka mereka pun menyampaikan pesan Balak kepadanya. Kata Bileam kepada mereka, "Bermalamlah di sini, aku akan memberi kamu jawaban sebagaimana yang difirmankan Tuhan kepadaku." Maka tinggallah orang besar Moab itu di tempat Bileam. Kemudian Allah mendatangi Bileam dan berfirman, Siapakah orang yang ada bersama-samamu itu? Jawab Bileam kepada Allah, "Balak anak Zippor, raja Moab, mengutus mereka kepadaku dengan pesan, ketahuilah, ada suatu bangsa yang keluar dari Mesir, dan mereka menutupi muka bumi. Sekarang datanglah kemari,
dan kutuklah mereka bagiku. Siapa tahu aku dapat memerangi mereka dan mengusir mereka." Firman Allah kepada Bileam, Jangan pergi bersama-sama mereka, dan jangan kutuk bangsa itu, kerana mereka bangsa yang diberkati. Bangunlah Bileam pada pagi hari, lalu katanya kepada orang besar Balak, "Pulanglah ke negerimu, karena Tuhan tidak mengizinkan aku pergi beserta kamu." Maka orang besar Moab itu segera pulang kepada Balak dan berkata, Bileam tidak mahu datang bersama-sama kami. Sekali lagi Balak mengutus beberapa orang besar yang lebih ramai dan lebih mulia daripada yang terdahulu. Sesampainya mereka di tempat Bileam, berkatalah mereka kepadanya, Beginilah titah Balak anak Zipor. Jangan biarkan sesuatu menghalang kamu untuk datang kepadaku, kerana aku akan memberi hormat kepada kamu setinggi-tingginya. Apapun yang kamu minta kepadaku, akan aku lakukan. Oleh sebab itu, datanglah kemari dan kutuklah bangsa itu bagiku. Jawab Bileam kepada para pegawai Balak, "Sekalipun Balak memberikan kepadaku perak dan emas yang memenuhi sebuah istana pun, aku tidak dapat melanggar firman Tuhan Allahku, baik itu perkara besar maupun kecil. Sekarang, tinggallah bersama-samaku di sini, aku akan mendapat tahu apalagi yang akan difirmankan Tuhan kepadaku." Lalu Allah mendatangi Bileam pada malam hari dan berfirman kepadanya, Jika orang itu memang datang untuk memanggil kamu, pergilah segera bersama-sama mereka. Tetapi kamu hanya akan melakukan apa yang kufirmankan kepadamu sahaja. Bileam bangun pada paginya dan mengenakan pelana pada keldainya, lalu pergi bersama-sama orang besar Moab itu. Akan tetapi ternyalalah murka Allah kerana dia pergi. Maka malaikat Tuhan berdiri di jalan mengadangnya sebagai lawan. Pada waktu itu Bileam menunggangi keldainya dan kedua-dua pelayannya menyertainya. Ketika keldai itu melihat malaikat Tuhan berdiri di jalan dengan pedang terhunus di tangannya, menyimpanglah keldai itu dari jalan lalu masuk ke ladang. Bileam memukul keldainya supaya kembali ke jalan. Kemudian malaikat Tuhan berdiri di tempat yang sempit di antara dua kebun anggur dengan tembok di sebelah menyebelah. Apabila keldai itu melihat malaikat Tuhan, dia merapatkan tubuhnya pada tembok sehingga kaki Bileam terhimpit tembok. Lalu dia memukul keldainya lagi. Setelah itu, malaikat Tuhan berjalan terus dan berdiri di suatu tempat sempit tanpa ada jalan untuk menyimpang ke kanan atau ke kiri. Apabila keldai itu melihat malaikat Tuhan, direbahkannya badannya, walhal Bileam masih berada di atasnya. Maka meluaplah amarah Bileam, sehingga dipukulnya keldai itu dengan tongkatnya. Kemudian Tuhan membuat keldai itu dapat berkata-kata, lantas berkatalah keldai itu kepada Bileam, "Apakah yang kulakukan terhadapmu, sehingga kamu memukul aku 3 kali?" Jawab Bileam kepada keldai itu, "Karena kamu membodohkan aku, kalaulah ada pedang di tanganku, tentulah kamu kubunuh sekarang." Kata keldai itu kepada Bileam, "Bukankah aku ini keldaimu yang kamu tunggangi seumur hidupmu sampai hari ini? Adakah aku biasa berbuat demikian padamu?" Jawabnya, "Tidak." Kemudian Tuhan menyingkapkan mata Bileam, sehingga dia melihat malaikat Tuhan berdiri di jalan dengan pedang terhunus di tangannya. Maka membongkoklah dia dan sujud memberi hormat. Sabda malaikat Tuhan kepadanya, "Mengapakah kamu memukul keldaimu sampai 3 kali? Ketahuilah, aku keluar sebagai lawanmu, kerana ketelanjuran kelakuanmu di hadapanku. Keldai ini melihat aku, dan sudah 3 kali menyimpang dari hadapanku. Kalau keldai itu tidak menyimpang dari hadapanku, tentulah kamu sudah kubunuh, dan keldai itu kubiarkan hidup." Kata Bileam kepada malaikat Tuhan, "Hamba telah berdosa, karena hamba tidak tahu bahwa engkau berdiri di jalan mengadang hamba. Sekarang, jika engkau tidak berkenan akan hal ini, maka hamba hendak pulang."
Sabda malaikat Tuhan kepada Bileam, Pergilah bersama dengan orang itu, tetapi hanya katakan apa yang kusabdakan kepadamu sahaja. Maka pergilah Bileam bersama-sama orang besar Balak. Setelah Balak mendengar bahwa Bileam sudah tiba, keluarlah dia menyongsong Bileam ke kota Moab yang terletak di perbatasan sungai Arnon, di hujung perbatasan daerahnya. Kemudian Balak berkata kepada Bileam, Bukankah aku sudah mengutus orang untuk memanggil kamu? Mengapakah kamu tidak mau datang kepadaku? Tidakkah aku mampu memberi hormat kepada kamu? Jawab Bileam kepada Balak, Nah, aku sudah datang kepadamu sekarang. Tetapi, adakah mungkin aku dapat mengatakan sesuatu? Firman yang diberitahukan Allah kepadaku, itulah yang akan kukatakan. Kemudian Bileam pergi bersama dengan Balak, dan sampailah mereka di Kiryat Huzot. Balak mengorbankan beberapa ekor daripada kawanan lembu dan kawanan domba, lalu mengirimkannya pula kepada Bileam, serta orang besar yang menyertainya. Pagi harinya, Balak memanggil Bileam dan membawanya ke Bamot Baal. Dari sana, dia melihat sebahagian daripada bangsa Israel.